ke apa? Campuran. Campuran? Campuran dengan lelaki. Ayah lari dalam gelang ke? Eh? Pernah ada game ni? Mana ada? Habis dah? Macam tiga so penutup ada. Eh? Macam tiga penutup habis. Itu ayah? Dah. Ayah habis dah? Eh? Ayah menang ke tak? Tak dapat pink kan? Tak. Ha? Mari sini. Tak. Kau ada pagil apa ni? Tak ada. Tak ada dah? Tak. Lepas tu boleh balik? Tak. Dia tak kira dah? Tak. Okay, betul lah. Tak lah. Ayah lari. Ayah lari laju ke lah? Bukan kira lari laju apa ni? Timbul balik. Okay. Buat balik tak boleh? Acara pertama bagi mereka semua.